Saingan Liga Premier Malaysia 2019, pasukan di tangga kedua Liga JDT2 terpaksa akur tewas 3-1 ke atas pasukan di tangga ke-8 UKM FC di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur, Ceras. Pasukan tuan rumah UKM FC berjaya mendahului permainan 1-0 di minit ke-19 selepas benteng JDT2 membuat kesilapan yang dihukum pemain tengah UKM FC, Mildad Zanipor Mansur. Selang 2 minit selepas itu, gawang JDT2 dibolosi lagi kali ini jaringan menerusi pemain import UKM FC, Mathieu Roxcam, sebelum JDT berjaya mengurangkan defisit jaringan 2-1 hasil rembatan kencang Muhammad Izzafik Ruzi. Memasuki babak kedua, UKM FC meraih jaringan ketiga selepas hantaran silang Wan Muhammad Faiz Wan Sulaiman ditanduk masuk Mathieu Roxcam di minit ke-50 permainan. Pada masa tambahan, JDT2 merapatkan jurang jaringan 3-2 selepas sepakan penalti berjaya disempurnakan pemain gantian Mat Rozaimi Abdul Rahman. Keputusan 3-1 kekal hingga ke whistle penamat.